اللهم صل وسلم على سيدنا محمد منبع الأكوان وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى آخر الزمان أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai para habaib, wabil khusus sahibul fadilah Al-Habib Malik bin Yahya Assegaf yang datang dari Hadramaut, Yaman, serta para rombongan beliau yang mengiringi beliau, serta para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin jamaah majelis zikir dan sholawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana dengan limpahan taufik, hidayah serta inayahnya jualan kita pada pagi menjelang siang ini bisa berkumpul di majelis zikir dan sholawat Riyadul Muhibbin untuk berzikir, mengingat Allah dan bersalawat, memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, majelis kita pada siang hari ini kembali dapat anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kedatangan tamu dari negeri sejuta wali, yaitu negeri Hadramaut, yaitu yang mulia sahibul fadilah Al-Habib Malik bin Yahya Assegaf, dan ujar beliau baru pertama kali ke Indonesia. Alhamdulillah, kita Sidin mau silaturahim ke tempat kita. Ini adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam kesempatan ini kita mintakan kepada beliau mau'izah hasanah, nasihat-nasihat yang baik kepada kita barataan. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan kita bisa mengamalkannya sehingga kita menjadi umat yang bukan hanya rindu kepada Rasulullah, tapi Rasulullah merindukan kita. Kita menjadi umat yang bukan hanya kita cinta kepada Rasulullah, tapi kita pun dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau berbahasa Arab, maka kita mintakan sebagai penterjemah yaitu Al-Ustaz Muhammad Nasih Amin. Beliau merupakan alumni daripada Darul Mustafa Tarim Hadramaut. Tafadhal bil qiyam am juz masyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi la yariddu man sa'alah wa la yukhayyibu man ammalah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak akan menolak orang yang meminta, tidak akan menolak orang yang bercita-cita. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammad man bil akhlaqi wal jamali kammalah. Salawat dan salam marilah kita haturkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, yang mana dengan akhlak kemuliaan beliau maka beliau menjadi orang yang sangat mulia dan sempurna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah wa alihi wa sahbihi wa man walah fi kulli lahzatin abada kama yuhibbuhu Allah wa yardah. Semoga salawat dan salam selalu tercurah dan terarahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, yaitu pintu dari segala rahmat kesayangannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga kepada keluarga, para sahabat dan para tabi'in hingga hari kiamat nantinya. أولا نحن في الحقيقة جئنا نشارككم ولم نأتي ننصحكم، نشارككم في هذا المجلس.
Pada hakikatnya kedatangan kami ke majlis antum kalian semua ini hanyalah untuk berhadir bersama kalian, bukan kedatangan kami untuk memberikan nasihat kepada kalian. هذه المجالس مجالس الذكر ومجالس الصلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم تأتي إليها الملائكة وتتداعى إليها الملائكة الذين لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Majlis yang dibaca, yang diingatkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dibaca dalamnya salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maka majlis seperti ini para malaikat juga berhadir bersama kita. Para malaikat yang tidak pernah bermaksiat sedikit pun dan mereka hanya taat kepada Allah Subhanahu wa taala. قال الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إن لله ملائكة سيارون. Telah bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala ada memiliki para malaikat yang berjalan-jalan. يبحثون عن مجالس الذكر. Mereka mencari-cari majlis-majlis zikir. فإذا وجدوا مجلسا تداعوا وقالوا هلموا إلى طلباتكم أو إلى حاجتكم. Maka ketika mereka mendapati sebuah majlis, maka mereka tersebut menyuruh, ayo kemarilah untuk berhadir ke majlis zikir ini. فيجتمعون فيحفونهم بأجنحتهم إلى عنان السماء. Kemudian para malaikat yang lainnya pun berkumpul dalam majlis tersebut sehingga sayap mereka pun sampai ke atas langit. فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada malaikat, padahal Allah taala mengetahui kejadian tersebut. قال ماذا يقولون عبادي. Allah Subhanahu wa taala berkata kepada malaikat, apa yang dibaca oleh hamba-hambaku. فيقولون تقول الملائكة يسبحونك ويحمدونك ويمجدونك ويهللونك. Maka malaikat pun menjawab kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka hamba-hambamu, mereka bertasbih, mereka bertahmid, membaca subhanallah, membaca alhamdulillah, dan juga mereka membaca zikir la ilaha illallah. فيقول الحق سبحانه وتعالى ماذا يسألونني. Maka Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikat, apa yang mereka pinta. قال يسألونك الجنة رضاك والجنة. Maka malaikat menjawab mereka, wahai Tuhan kami, wahai Allah, mereka meminta keridhaanmu dan surgamu. فقال وهل رأوا جنتي. يقول الحق يقول الملائكة هل رأوا جنتي. Kemudian berkatalah Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikat, apakah mereka pernah melihat surgaku? قالوا لا يا رب والله ما رأوها ولو رأوها لازدادوا لها شوقا وطلبا. Berkata para malaikat, ya Allah, mereka tidak pernah melihat surgamu. Jika mereka melihat surgamu, niscaya semangat mereka untuk berzikir akan bertambah-tambah. قال وهل هم يستعيذونني. قال يستعيذون من نارك. Apakah mereka, kata Allah Subhanahu wa taala, minta perlindungan atas api nerakaku? فيقول وهل رأوا ناري. فيقول لا يا رب والله ما رأوا نارك ولو رأوا نارك لازدادوا منها هربا. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, apakah pernah mereka melihat api neraka? Dijawab oleh para malaikat, mereka tidak pernah melihat api nerakamu ya Rabb. Namun jika mereka melihat api nerakamu, niscaya mereka akan menjauhkan diri dari api nerakamu. فيقول الحق عز وجل اشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. Ketika demikian itu Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikat, saksikanlah bahwa aku mengampuni segala dosa-dosa mereka. فيقول ملك من الملائكة يا رب فيهم فلان لا ما أتى للذكر وإنما أتى لحاجة. Kemudian seorang malaikat berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, di antara orang yang hadir di majelis tersebut ada seorang yang datang bukan untuk berzikir, kedatangannya hanya bukan untuk berzikir kepadamu. فيقول الحق سبحانه وتعالى هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Kemudian Allah menjawab malaikat tersebut, mereka adalah suatu golongan yang tidak akan celaka orang yang bersekedudukan dengan mereka.
فالحمد لله على هذه النعمة أن الله أكرمنا سبحانه وتعالى وحضرنا هذا المجلس لنذكر ولنتزاور ولينظر بعضنا إلى بعض، وهذه ميزة عظيمة وفضيلة عظيمة. المؤمنون يقول حق سبحانه وتعالى المؤمنون بعضهم أولياء بعض. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan karunia, yang telah memuliakan kita untuk bisa berhadir ke majlis yang mulia seperti ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat suci Al-Qur'an bahwasanya orang-orang mukmin itu, orang beriman itu saling bersaudara sama mukmin lainnya. Allah Subhanahu wa taala yunzil على أهل هذه المجالس 4 جوائز كما في الحديث الصحيح عن الحبيب صلى الله عليه وسلم. Allah Subhanahu wa taala menurunkan 4 hadiah kepada orang yang hadir di majlis seperti ini sebagaimana mendatang dalam hadis yang sahih dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taghsyahumur rahmah. Mereka akan diliputi daripada rahmat dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Wa tanzil alaihimus sakinah. Dan akan diturunkan mereka itu ketenangan. Wa tahuffuhumul malaikah bi ajnihatiha ila ananis sama. Dan mereka akan diliputi oleh para malaikat yang mana sayap mereka sampai ke atas langit. Wa yadhkuruhumullahu fi man indah. Dan Allah akan menyebut mereka. Man humul ladzina 'indahu subhanahu wa ta'ala? Siapa yang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Hum ahlul qulubil hadirah fi hadratih. Mereka adalah orang-orang yang hati mereka selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-waqifah 'ala babih. Yang selalu berdiam di hadapan pintu rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allati tutali'u jamalihi wa jalalah. Yang selalu mencari keindahan, keelokan Allah Subhanahu wa ta'ala. فيذكرك الله سبحانه وتعالى في هذا الملأ من المقربين الصالحين الأولياء والعارفين ومن الملائكة الذين اختارهم الله واصطفاهم. Maka dengan sebab kehadiran kalian di majlis seperti ini, Allah akan menyebut nama-nama kalian di hadapan mereka. Orang-orang saleh, orang-orang dekat dengan Allah, para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala, bahkan para malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, kalian satu persatu disebut Allah Subhanahu wa taala di hadapan mereka. ويكفي أهل هذه المجالس شرف قوله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي الصحيح من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. Dan cukup kemuliaan yang Allah Ta'ala berikan kepada orang yang hadir di majlis seperti ini. Hadisnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis qudsinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang mengingatku, yang menyebutku, maka aku pun akan menyebutnya. ومن ذكرني في ملأ كمثل هذا ملأ يعني في قوم في جماعة ذكرته في ملأ خير من ملئه. Maka barang siapa yang berzikir, yang mengingatku di suatu golongan orang banyak, maka aku kata Allah Subhanahu wa taala akan menyebutnya di sebuah kelompok yang lebih mulia, yang lebih baik daripada kelompok mereka. Artinya Allah akan menyebut nama-nama kita. Wa afdhalul ibadat wa khairul ibadat wa asra'ul ibadat wusulan wa huwa dzikrullah subhanahu wa ta'ala. Sepaling afdal ibadah yang menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa afdalul adhkar wa afdalul tahsinat wa afdalul imdadat وأسرع الوصول من الأذكار قول العبد لا إله إلا الله. Sepaling afdal zikir, sepaling afdal pertolongan Allah, sepaling afdal madad dari Allah, dan sepaling cepat seorang hamba sampai kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah zikir la ilaha illallah. فلذلك قال صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم أكثر من قول لا إله إلا الله. Oleh karena demikian itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perbaharuilah iman kalian dengan memperbanyak menyebut la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 24 harf. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu terdiri 24 huruf. Wa man qalaha mukhlishan kama jaa fil hadits mukhlishan biha kaffarat dhunubuhu
وكفر الذنوب 24 ساعة. فلو قال لا إله إلا الله محمد رسول الله في يومه مرة واحدة لكفرت تلك الكلمة وتلك التشهيدة ذنوب 24 ساعة. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sebagaimana dalam sebuah hadis yang mengatakan bahwa kalimat la ilaha illallah itu terdiri dari 24 huruf. Kata beliau, barang siapa, kata baginda Rasulullah, barang siapa yang membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dengan secara ikhlas, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni segala dosa-dosanya, dosa yang diperbuatnya 24 jam. Qul alhamdulillah annakum min ahli la ilaha illallah. Maka kalian termasuk dari orang-orang yang mengucap la ilaha illallah. A'zam syaraf wa a'zam karamah an Allah akramna bi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling mulia yang Allah taala berikan kepada kita adalah kemuliaan bahwa Allah menjadikan kita orang beriman mengucap la ilaha illallah. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحققنا بحقائقها. Kita minta, mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menjadikan kita sebagai orang yang mentahqiqkan dari kalimat tersebut. Wa an yahdina ila tara'iqiha. Dan kita, Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada kita, kepada orang yang mengucapkannya la ilaha illallah. Wa an yamuddana bi imdadatiha wa barakatiha wa asrariha wa anwariha fid dunya wa fil akhirah. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan kepada kita dengan sirnya la ilaha illallah. Wa a'zam man qala la ilaha illallah huwa sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sepaling mulia orang yang membaca la ilaha illallah itu adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Falidhalik huwa al-wasitah bainana wa bainal haqq subhanahu wa ta'ala. Karena itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah antara kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Huwa al-wasitah bainal hadith wal qadim. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam adalah antara alam yang hadis, alam yang baru dan alam yang qadim. فلذلك بعث إلينا صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمة العظيمة. Oleh karena itu diwariskan kepada kita kalimat yang sangat mulia ini. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من خواص أهلها. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua menjadi orang yang ahli tahqiq dalam kalimat la ilaha illallah. Wa an yakhtib lana biha. Dan Allah menutup umur kita, umatikan kita dengan kalimat la ilaha illallah. Zahiran wa batina. Secara zahir dan secara batin. Man kana akhir kalamih min ad-dunya la ilaha illallah dakhala al-jannah. Barang siapa yang akhir ucapannya yaitu sebelum meninggal kalimat la ilaha illallah, pasti dia akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. ما شاء الله وانا قد سمعت عندما وصلت وانتم تذكرون هذه الكلمة وترددونها ذكرا جماعيا فقبضتكم على هذا المجلس ما شاء الله وانتم تذكرونها وتكررون هذه الكلمة لتثبتوها في قلوبكم ولتزدادوا بها إيمان ولتقربوا منها من الله سبحانه وتعالى. فهذا مجلس خير ومجلس عظيم ما شاء الله. Kata beliau, ketika aku ingin masuk ke majlis ini, aku mendengar kalian berzikir la ilaha illallah secara bersamaan. Itu adalah sesuatu yang luar biasa. Maka aku berwasiat kepada kalian, hendaklah kalian untuk mentahqiqkan kalimat ini, untuk menetapkan kalimat ini di dalam hati-hati kalian. ما شاء الله. وهذا المجلس مجلس رياض المحبين فنسأل الله يجعلنا من المحبين. Ini majlis adalah majlis yang dinamai dengan Riyadhul Muhibbin. Semoga Allah menjadikan kita sebagai orang-orang cinta, ahli cinta. ويجعلنا من المحبوبين. Dan menjadikan kita menjadi orang yang dicintai. فأفضل ما يكون الإنسان في حالاته أن يكون محبا ومحبوبا. Seseorang yang paling mulia, seorang yang paling afdal, bahwa dia menjadi orang yang mencintai lagi dicintai. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة يا رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله أن ترحم ضعفنا وأن تجبر كسرنا وأن تصلح شأننا وأن تتولانا بهداك يا رب العالمين. Semoga Allah, maka kami meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kemuliaan kalimat la ilaha illallah bahwa kita dijadikan orang yang dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita menjadi orang yang mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. ويجعل مجلسنا مجلسا مرحوما.
dan menjadikan majlis kita ini sebagai majlis yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala ومنظورا dan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala ومكرما dan dimuliakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. وأن لا يخرجنا من هذا المجلس إلا وقد غفرت ذنوبنا. Dan tidaklah keluar salah seorang dari orang yang hadir di majlis ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. وسترت عيوبنا. Dan segala uyub kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. وأصلح ظاهرنا وباطننا. Dan Allah memperbagusi zahir hati dan zahir dan batin kita. وأن يشفي مريضنا. Dan menyembuhkan segala orang yang sakit di antara kita. وأن يقضي حاجاتنا كلها. Dan mengabulkan segala hajat-hajat kita secara keseluruhan. ومن له حاجة في هذا المجلس نسأل الله سبحانه وتعالى بحق لا إله إلا الله أن يقضيها وييسرها ويعجلها في خير ولطف وعافية. Dan kami minta kepada Allah Subhanahu wa taala orang yang hadir di majlis ini yang punya hajat, Allah akan memudahkan hajatnya segala apa yang diinginkannya dengan kalimat dengan kemuliaan la ilaha illallah. من حاجات الدنيا والآخرة. Baik itu hajat dunia ataupun hajat akhirat. وأن يجعلنا وإياكم من رفقاء الحبيب ومع الحبيب صلى الله عليه وسلم في الدنيا وفي البرزخ وفي الآخرة. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua menjadi temannya baginda Rasulullah, orang yang dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di barzakh di hari kiamat nantinya. وأن يفرج عن المسلمين. Dan Allah memberikan kelapangan kepada seluruh orang-orang Islam. وأن ينظر إلى المسلمين. Dan memandang dengan rahmat kepada orang-orang Islam. وأن يحول حال المسلمين إلى أحسن الأحوال. Dan menjadikan keadaan mereka dengan keadaan yang lebih bagus. يا رب العالمين. وأن يحفظ الشيخ محمد ويبارك فيه ويعينه ويوفقه لما يحبه ويرضاه وأن يجعله مفتاحا للخير وأن يجعله مصدرا للنفع لهذه الأمة وأن يجعل هذا المجلس من المجالس التي يقبلها رسول الله صلى الله عليه وسلم وتعرض عليه فيفرح بها. Dan kita minta kepada Allah, mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan taufik dan kepada guru kita dengan memanjangkan umur beliau, menjadikan beliau sebagai sesuatu yang penyebab kita akan diridai oleh Allah dan Rasulnya. وأن يجعلنا وإياه متزاورين في الله ومتحابين في الله وإياكم جميعا إن شاء الله. Dan Allah menjadikan kita semua juga beliau menjadi orang-orang yang saling mencintai karena Allah Subhanahu wa taala. وكما أتى بنا إلى هذا المكان نسأله أن يجعلنا وإياكم من الإخوان في الله الصالحين المصلحين. Semoga dengan kedatangan ini Allah menjadikan kita sebagai orang-orang saling mencintai. وكلمة أخيرة إذا كيف تعرف أن الله يحبك ويريد لك الخير. Terakhir kata beliau, bagaimana kita bisa mengenal bahwa Allah cinta kepada kita? تعرف بشيء واحد. Engkau akan mengenalnya dengan satu perkara. انظر إلى أين يسوقك الله. Lihatlah kemana Allah membawamu. فإذا ساقك إلى مواطن الخير ومواطن الذكر مواطن العبادة فاعلم أنه يحبك ويريد لك الخير. Jika Allah membawamu, jika Allah memberikan taufik kepadamu untuk dapat berhadir ke tempat-tempat yang baik, ke tempat-tempat zikir, maka ketahuilah bahwa Allah cinta kepadamu. وإذا ساقك إلى مكان آخر فانتبه واحذر وارجع. Maka jika Allah Subhanahu wa taala membawamu kepada tempat-tempat yang tidak baik, maka hati-hatilah dan kembalilah dan bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. ولا يهلك على الله إلا هالك. Dan tidak akan mendapat sesuatu kepadamu maka kecuali engkau akan menjadi orang yang celaka. لأن هذه الأمة مرحومة. Karena umat ini, umatnya baginda Rasulullah, umat yang dikasih sayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. يمكن لكل واحد منا أن يكون رفيق رسول الله. Mungkin setiap orang yang hadir di majlis ini menjadi orang yang bersama dengan baginda Rasulullah, satu derajat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأن يكون مع رسول الله في الدنيا وفي الآخرة. Dan dia bersama Rasulullah satu derajat dengan Rasulullah dunia dan akhirat. وهذا باب مفتوح كبير لكل من يريد. Ini pintunya sangat luas bagi siapa saja yang ingin. وخصوصا في هذا الشهر.
terlebih lagi di bulan yang mulia ini. هذا شهر الحبيب صلى الله عليه وسلم. Ini adalah bulan baginda Rasulullah Sya'ban sallallahu alaihi syahri. wasallam. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulan Sya'ban itu adalah bulanku. أي فماذا ستقدم هدية لرسولك وحبيبك محمد في هذا الشهر؟ شهره هذا يقول شهري خاص برسول الله صلى الله عليه وسلم. Apa yang kita hadiahkan, apa yang kita buat untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan yang beliau katakan adalah bulanku. مد يدك لكي يأخذ رسول الله بيدك، مد يدك إلى رسول الله. Angkatlah tanganmu untuk mencapai keridhaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأخرج وأعرض قلبك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tintangkanlah hati kalian kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وعقلك على رسول الله صلى الله عليه Dan وسلم. akal pikiranmu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وكل ما فيك اعرضه على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Apapun yang engkau punya, bentangkanlah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. في هذا الشهر يكون عرض خاص. Pada bulan yang mulia ini, rintangan yang khusus kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فيجب أن يكون على المؤمن بينه وبين رسول الله حبال قوية في هذا الشهر خصوصا وفي باقي الأشهر. Dan maka sepantasnya lah kepada orang yang beriman di bulan yang mulia ini, dia mempunyai amalan yang khusus kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mempunyai tali yang khusus agar mengikatnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada bulan-bulan yang lainnya hendaklah kita mempunyai ikatan yang khusus kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah madda yadahu ilayna wa qala man yamassak bihadhihi al-yad, man ya'khudh bihadhihi al-yad fakay akhudhahu wa arfa'ahu وأدخله إلى حضرتي وأنجيه من شقاء الدنيا وعذاب الآخرة. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memantangkan tangan beliau kepada kita. Siapa yang ingin bersamaku? Siapa yang akan aku sampaikan makamnya kepada Allah Subhanahu wa taala. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا محبته. Kita minta kepada Allah, mohon kepada Allah agar Allah memberikan kecintaan baginda Rasulullah kepada kita semua. وأن يجعلنا وهذا المجلس ممن يعرض عليه في هذه الساعة بخير عرض. Dan kita minta mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar semua yang hadir di majlis ini dilintangkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأن يجعل هذا المجلس من أسباب السرور على قلب رسول الله صلى الله عليه Dan وسلم. menjadikan majlis kita ini sebagai majlis yang jadi penyebab hati baginda Rasulullah akan senang kepada kita semua. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام نسألك أن تغفر ذنوبنا وتسر عيوبنا وتصفي مشروبنا وتجمعنا بمحبوبنا وتأخذ بأيدينا إليك أخذ أهل الفضل عليك وتدلنا على من يدلنا عليك وتوفقنا في جميع أحوالنا وحالاتنا يا رب العالمين إليك. اللهم يا من وفق أهل الخير وعانهم عليه وفقنا للخير واجعلنا وهؤلاء الحاضرين يا المتحابين في الله متزاورين في الله الناظرين إلى وجهة وطلعة حبيب الله صلى الله عليه وسلم والمستمدين يا رب العالمين من نوره ومن سره ومن أخلاقه ومن سننه ومن آدابه. اللهم اجعل له روحا لأرواحنا من جميع الوجوه واجعلنا من محبيه وخواص محبوبيه يا رب العالمين. وخذ بأيدينا وقلوبنا إليك أخذ أهل الفضل عليك ودلنا على من يدلنا عليك وخذ بنواصينا إليك أينما كنا وحيثما توجهنا. واجعل هذا المجلس سبب يا رب العالمين لدفع البلاء وصرف الأذى عن هذه البلد وعن سائر بلاد المسلمين. واجعل هذه المجالس يا رب العالمين معمورة بأهلها ووفق أهلها والقائمين عليها لكل ما تحب وترضى. واجعلنا يا رب العالمين من الذين ترعاهم عين عنايتك في جميع الأحوال والأطوار وسهل أرزاقنا وبارك لنا في أحوالنا وأصلح قلوبنا وظواهرنا وأحسن خواتمنا في الأمور كلها. واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير. أذكر صلاة مشيكم أقوم بالإجازة. نرجو منكم الإجازة نتبرك منكم يا رب. Sedikit supaya perlu kita ketahui bahwa beliau ini adalah guru kami. Ketika ulun sampai ke Tarim nih, kawan ulun Ustadz Ahmad Khairi dari Martapura, kami berdua ini adalah santri dari beliau ini. Ketika sampainya ke Tarim, kami ditertibkan di Furu Ainat guru di Ainat, guru tahu aja di Ainat. Kemudian yang pengajar kami di sana, yang membimbing kami adalah beliau. Makanya kami di sini sangat senang dan bahagia ketika kedatangan beliau ke Amuntai atau ke daerah Hulu Sungai ini.
Mudah-mudahan kawan dengan berkah kedatangan beliau ini hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa yang beliau panjatkan di akhirat tadi diijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. بسم الله والحمد لله. نحن لسنا أهل الإجازة. ترجمة. Kami bukanlah, kata beliau, pada hakikatnya orang yang ahli ijazah, yang bisa kita mengijazahkan. ولكن لأجل رغبة أخي الشيخ محمد. Namun karena dipinta oleh guru kami, Guru Muhammad Saubari, ولامتثال الأمر. dan untuk menjunjung perintah beliau. ولأن المؤمنون بعضهم من بعض. Karena hadisnya baginda Rasulullah, orang beriman itu satu sama lain menguatkan. أجيزكم فيما أجازني فيه مشايخي. Kami mengijazahkan kepada kalian setiap ijazah yang telah kami ambil dari guru-guru kami. من قول لا إله إلا الله. Dari kalimat la ilaha illallah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasulullah. في جميع الأحوال. Dari seluruh keadaan. وفي الصلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم. Dan kami ijazahkan pula salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. على أي حال. Setiap keadaan pula. وفي بقية الأذكار وفي قراءة القرآن وفي ما أجازنا فيه مشايخنا أجزناكم. Dan setiap apa yang kami ambil ijazah dari guru-guru kami, setiap zikir dan membaca Al-Quran dan yang lainnya kami ijazahkan kepada kalian. قبلنا ijazah kami terima ijazah. إلى حضرة النبي. اللهم صل وبارك عليه وعلى آله وصحبه. الفاتحة.